Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. We meet again in science class today. For today, we still in the topic heat. For today, we learn about expansion and contraction. Expansion and contraction of material. What is expansion? What is contraction? In Malay, expansion, the meaning expansion is pengembangan. Pengembangan. And then contraction is pengecutan. Is pengembangan dan pengecutan bahan. Pengembangan dan pengecutan. Mengembang, what is expansion? Pengembangan, kembang. Barang kembang, kembang. And what is contraction? Contraction is mengecut. Kecut, dia mengecil. Membesar dan mengecil. Mengembang dan mengecut. Pengembangan dan pengecutan. Okay, you can look here. Material will expand. Material will expand when gaining heat. Material will expand when gaining heat. Bahan akan mengembang bila mendapat haba. Bahan mengembang bila mendapat haba. And then contract, mengecut when losing heat. Ada dua dekat situ. Jadi awak kena ingat situ. Expand, bahan akan mengembang. Expand when gaining heat. Bahan akan mengembang kalau dia menerima haba. And contract, mengecut apabila dia losing heat. First one is expand, mengembang bila mendapat haba. Contract, apabila kehilangan haba, losing heat. You can look here the picture situation here. The kids pour the water into a bottle, a hot water into a bottle. What will happen? Dituang air panas dalam botol, kemudian ditutup. Ditutup dan dibiarkan. Dan dibiarkan sekejap. Apa yang akan berlaku? Dia akan tutup botol tu akan terkeluar. Meletup, pop, melantun. What caused the bottle cap to pop out? Pop off. Apa yang menyebabkan penutup botol itu meletup? Kita cabut. Why? Because the air in the drinking bottle expand. The air in the drinking bottle expand. Udara dalam botol ini expand. Why expand? Expand because what? Because gaining heat. Expand because the air is gaining heat. Udara dia menerima haba. Kalau disebut material, tak kira lah material ni apa dia. Udara pun dikira satu material, satu bahan. Bukan sahaja bahan yang kita boleh pegang. Bahan yang kita tak nampak pun dikira material. Benda yang kita nampak material, bahan. So, the air is gaining heat. Air gaining heat and expand. Expand, jadi dia akan menyebabkan tutup botol ini meletup keluar gaining heat. Okay. And then discuss the bottle cap tu. Pop off, meletup, pop begini. Okay, the situation number two. We can look here the situation number two. You can refer textbook here, page 154. Okay, the situation number two. Okay, Melia. Melia noticed that two glasses of water. Two glasses are overlapping, and are difficult to be separated. She did the following step below to solve her problem. Melia dia nampak cawan ni dia bertindih. Cawan ni, Melia nampak cawan ni dia bertindih sebenarnya. Ada cawan bertindih dua ni, kemudian dia payah nak buka cawan tersebut. Nak tarik keluar cawan yang atas ni sangat susah.
Jadi apa yang media apa ni perlu lakukan, yeah? These glass are stuck together, melekat antara satu sama lain. Jadi dia buat apa? Put some ice cube. Dia masukkan ais ke cawan yang atas. Maksudnya ini cawan nombor satu, bawah ni cawan nombor dua. Jadi dia masukkan ais pada cawan nombor satu. Apabila dia masukkan ais, maksudnya cawan itu, dari cawan itu dia akan menyebabkan cawan tersebut kehilangan haba, losing heat. What will happen if the material losing heat? Dah tunjuk tadi, material losing heat. Ni material losing heat. Apa yang akan berlaku? The material will contract, mengecut. Jadi kat sini tadi, cawan nombor satu sini, the first glass akan kehilangan haba, dia akan mengecut. Cawan yang kedua macam mana? Tidak berubah. Jadi cawan yang ni tadi, yang nombor satu, dia akan jadi kecil sedikit dibandingkan cawan yang nombor dua. Jadi dia akan menjadi lebih mudah untuk dibuka. These glasses are successfully separated. Jadi kalau awak, kalau berlaku di rumah macam tu, dua cawan melekat antara satu sama lain, bubuh ais dekat cawan yang atas, bubuh ais, kemudian kita boleh buka, biar sekejap nanti boleh buka. Mudah saja. Ataupun cara yang kedua boleh juga, katakanlah ais tak ada. Kalau ais tak ada, kita guna konsep yang mana? Kita guna konsep yang atas ni, expand. Jadi kita nak expand yang mana? Kita expandkan cawan nombor 2. Maksudnya kita rendam cawan nombor 2 ni dalam air suam, celupkan dia dalam air suam, jadi dia akan expand. Jadi cawan nombor 1 tidak akan berlaku apa-apa. Jadi kita boleh keluarkan dia. Jadi mudah sahaja. Itu dia, yang ini dia gunakan konsep apa? Yang kita belajar tadi, yang satu lagi dia guna konsep expand, pengembangan dan pengecutan, contract, expand and contract. Memberi haba, kehilangan haba, menerima haba, kehilangan haba, menerima haba, okay, expand. A losing heat will be contract. Okay, take a look at this page. You can refer your textbook page 155. Expansion and contraction of material. Yang ini sepatutnya eksperimen ni kita kena laksanakan di sekolah, tapi sebabkan keadaan sekarang ni kita tak boleh laksanakan. Okay, ini adalah bola besi, okay, metal ball and metal ring set, Bunsen burner, lighter, glass container, ada material needed, okay. Jadi ini adalah, this is the experiment to test about the expansion and contraction of material. Ini adalah eksperimen untuk mengkaji pengembangan dan pengecutan bahan. Jadi macam mana eksperimen? Jadi kat sini kita tak boleh buat. Ini cikgu akan tunjukkan satu video, yang cikgu dapat daripada YouTube, daripada cikgu Safwan, okay? Cikgu sains juga, di mana dia buat eksperimen expansion and contraction using metal ball and metal ring set. Mari kita tengok eksperimen tersebut. Baik, ini dia cikgu Safwan sedang melakukan eksperimen yang menggunakan gelung besi dan bola besi. Okay, kita tengok bahan yang diperlukan, gelung besi, kemudian bola besi. Di tangannya ada gelung besi, bola besi. Tengok apa yang berlaku kemudian. Pemetik api, sebab mungkin penuh bansen tak ada. Okey, kita tengok gelung besi itu masukkan dalam lubang tu. Okey, dia melepasi, dia boleh melepasi
gelung besi, bebola besi itu boleh melepasi. Jadi apa berlaku jika bebola besi tersebut dipanaskan? Kita tengok. Bola besi dipanaskan. Material gaining heat. Yang ini bahan ni, bebola besi ni sedang menerima haba. The material is gaining heat. Apa yang berlaku apabila material gaining heat? Kita tengok apa yang berlaku. Bola besi menerima haba. Kita belajar tadi kan, apabila material gaining heat, what will happen? Tengok, dia masuk dalam tu, tak lepas. Apa sebab apa dia tak lepas? Sebab bola besi tersebut telah mengembang. Bola besi mengembang apabila menerima haba, jadi dia tak boleh lepas. Maksudnya material when gaining heat, okay, it will expand. Tengok kalau bola besi itu disejukkan semula. This one is material losing heat. Bahan tersebut kehilangan haba. Apa yang berlaku? Tengok. Bila dia sejuk, dia kehilangan haba, dia akan contract, mengecut. Terima kasih Cikgu Safwan. Itu dia, okay. Mengecut apabila kehilangan haba. Itu tadi video tadi. Ini dah tengok video tadi. Eksperimen about expansion and contraction of material. Okay. Bahan yang menerima haba, apa yang berlaku, dan bahan kehilangan haba, apa yang akan berlaku. Bahan yang digunakan tadi apa? Metal ball. Jadi untuk hari ini saya nak awak buat, okay, yang pertama, okay, saya nak awak salin yang ini, muka surat 155 yang ini semua, sama ada awak salin kalau ataupun kalau ada mesin photostat di rumah, awak boleh photostat muka surat ni, lepas tu tampal dalam buku. Kalau tak ada, salin saja. Salin dan lukis sekali, ya. Kalau salin tu lukis sekali. Macam ni, tapi tak perlulah awak lukis gambar tangan ni. Yang penting kita nampak metal ball dengan dia punya ring ni, ring set ni. Kemudian tulis dia punya step-step ni. Jadi kalau yang tak ada photostat tu kat rumah tu, salin pun tak apa. Tak ada masalah. Tekap gambar dia pun tak apa. Okay, salin yang ni, lepas tu yang ini tak perlu, okay. Yang ini tidak perlu disalin, dipadam, okay. Dan nombor 6 ni pun tak perlu, okay. Yang ini tidak perlu, sampai yang ini, okay. Jadi yang awak perlu buat nombor 1, 2, 3, 4, 5, kemudian yang nombor 7 ni pun tak perlu, okay. Yang ini pun tidak perlu. Siapa yang menyalin lah, siapa yang photostat, tampal je lah semua tu. Jadi awak kena jawab, kemudian jawab yang ini, jawab soalan ini. What can you conclude when the metal ball is heated and cooled? Apa yang anda boleh simpulkan, apa yang anda boleh simpulkan apabila metal ball heated and cooled? Maksudnya apa kita boleh simpulkan, buat kesimpulan apabila bola besi itu dipanas, kemudian yang kedua apabila bola besi itu disejukkan, apa kita boleh buat kesimpulan dia, kan? Kita dah belajar sebelum ni, dah belajar tadi, baru je tadi kita belajar apabila bahan menerima haba, apa yang berlaku jawapan dia, apabila bahan kehilangan haba, apa yang akan berlaku. When material when material gaining heat, apa yang akan berlaku? When material losing heat, apa yang akan berlaku? Itulah jawapan dia, nanti awak salinlah conclusion dia kat situ, okay. Jadi untuk hari ini itu saja. That's all for today. We meet again in next class. Thank you very much. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.